Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umur dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqh Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-91, ceritakan tentang kewafatan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sebelum itu, sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bersama-sama kita memulakan kelas sirah dengan pembukaan doa. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita manfaat daripada sirah kekasih Allah dan juga kekasih kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkar wa at-tadhkir wan naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sedang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada siri yang lalu saya perbahaskan berkenaan dengan detik-detik atau saat sakit yang alami oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan itu adalah memakan masa yang agak lama karena beliau mulai sakit pada pertengahan bulan Safar, yang pada akhirnya dengan sakitnya itu diakhiri dengan kembalinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ke rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebelum itu, baginda Rasulullah sudah mempersiapkan tentera untuk dihantar, yang tentera itu dipimpin oleh Sayyiduna Usamah ibn Zaid, yang saya sudah ceritakan pada kelas yang lalu, di mana pada saat itu ada beberapa penilaian daripada sebahagian para as-sahabah disebabkan oleh kerana mudanya umur Sayyidina Usamah bin Zaid, yang pada waktu itu belum lagi sampai kepada usia 20 tahun, sementara tentera-tentera atau sahabat-sahabat Nabi yang lain jauh lebih senior, lebih tua berbandingkan kepada Sayyidina Usamah bin Zaid. Maka ketika berlaku beberapa perkara penilaian yang daripada segi umur ini, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menegaskan sekali lagi untuk tidak seorang pun yang mempertikaikan kepimpinan Sayyidina Usamah bin Zaid untuk memimpin peperangan bersama dengan kaum muslimin, yang pada akhirnya kaum muslimin bergerak dengan dipimpin oleh Sayyidina Usamah bin Zaid, yang mana ketika di perjalanan mereka mendengar berita akan semakin tenatnya atau semakin kuatnya sakit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pada ketika itu mereka menunggu berita yang akan datang tentang apa yang berlaku kepada Rasulullah, karena mereka para sahabat khawatir perkara-perkara yang besar akan terjadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada saat sakitnya itu ramai para sahabat yang menziarahi kepada Rasulullah. Di antara mereka adalah Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, yang datang menziarahi kepada Rasulullah, lalu didapati sakit yang dialami oleh Rasulullah begitu kuat dan panasnya itu begitu tinggi, sehingga Abdullah bin Mas'ud ketika memegang badan atau kepala Nabi SAW untuk melihat panas, temperatur panas Nabi SAW, Abdullah bin Mas'ud mengatakan bahwasanya tubuh badan Nabi sangat panas. Lalu baginda Rasulullah SAW bersabda bahwasanya orang yang diduga atau para nabi itu diduga oleh Allah Subhanahu wa taala 2 kali ganda berbandingkan orang biasa atau selain daripada para anbiya,
sebagaimana bahwasanya disebutkan dalam hadis baginda Rasulullah, orang yang paling berat diduga itu adalah para anbiya, tsummal amsal fal amsal, dan orang-orang yang semakin hampir kepada kedudukan para anbiya, artinya orang-orang yang semakin hampir dalam kedudukannya, ketinggiannya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, akan diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, oleh karena dugaan itu adalah umpama penapis daripada perkara-perkara yang kotor, agar supaya terkeluar daripada tapisan itu kemurnian iman. Bila mana seseorang diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan ridha dengan dugaan serta sabar dan juga bijaksana menghadapi dugaan tersebut, maka itu adalah merupakan satu kemurnian iman yang ada pada seseorang. Seperti mana Nabi SAW, orang yang paling sempurna imannya, dugaannya semakin berat, ridhanya pun semakin tinggi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah SAW yang berada dalam keadaan sakit di rumah Siti Aisyah, sebagaimana sebelum ini saya ceritakan kalau awalnya beliau berada di rumah istri yang lain, akan tetapi baginda mengisyaratkan untuk berada di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha wardaha, yang pada akhirnya keseluruhan istri baginda Rasulullah mengizinkan untuk Nabi dirawat di rumah Siti Aisyah, dan Siti Aisyah lah yang merawat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka baginda Rasulullah yang berada di rumah Siti Aisyah dan dipantau serta dirawat oleh Siti Aisyah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam didatangi oleh Sayyidina Abdullah bin Abi Bakar, anak kepada Sayyidina Abu Bakar, abang kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam melihat adanya as-siwak yang ada di tangan putra Sayyidina Abu Bakar Siddiq, yang pada akhirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat kepada as-siwak itu. Nama anak Sayyidina Abu Bakar tidak pasti, Sayyidina Abu Abdurrahman. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta untuk diberikan as-siwak itu dengan isyarat, dengan menggunakan isyarat, dan Siti Aisyah memahami akan isyarat Rasulullah, dan Siti Aisyah pun mengambil siwak itu lalu diambil oleh Siti Aisyah, dan dinampak daripada as-siwak itu adalah agak keras lalu digigit ataupun dilembutkan oleh Siti Aisyah dengan digigit berkali-kali, lalu disiwakkan, digosokkan kepada mulut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Oleh kerana Siti Aisyah memahami bahwasanya perkara yang amat disukai oleh Rasulullah adalah menggunakan as-siwak, kata Siti Aisyah mengungkapkan akan kegembiraan dan juga satu perasaan betuah kepada Siti Aisyah, yang mengatakan bahwasanya itu adalah ludah aku bercampur dengan ludah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika digigit ataupun dilembutkan siwak itu oleh mulut Siti Aisyah, lalu digosokkan kepada mulut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam keadaan demikian baginda bersabda dengan mengungkapkan kesakitan yang dirasa daripada pedihnya sakaratul maut. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengungkapkan dengan ungkapan rasa sakit itu, lalu baginda bersabda, sesungguhnya kematian itu mempunyai sakarat, yakni mempunyai keperitan dan kesakitan. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an dalam surat Qaf, waja'at sakaratul maut bil haqq dzalika ma kunta minhu tahid. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan datang kepadamu sakaratul maut dengan benar, yang demikian itu kamu lari daripadanya, yakni mengelak daripada pedihnya sakaratul maut, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluh merayu kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada keperitan sakaratul al-maut. Ini menunjukkan bahwasanya
tidak ada seseorang yang akan berpisah daripada dunia ini, akan meninggal dunia, melainkan akan melalui akan kepedihan dan kesakitan serta keperitan daripada sakaratul maut, yang mana kita disunnahkan ataupun digalakkan untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya diselamatkan ataupun diringankan daripada pedihnya sakaratul maut, seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun sebagai seorang rasul akan tetapi juga mengalami akan keperitan dan pedihnya sakaratul maut, sehingga tubuh badan baginda Rasulullah yang begitu lemah menahan sakitnya pedih sakaratul maut terungkap pun melalui ungkapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, alangkah pedihnya sakaratul maut ini. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinampak keadaan demikian oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, sehingga pada ketika itu kaum muslimin yang menunggu berita tentang keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat bimbang dan risau, sebab keadaan yang begitu semakin berat kepada Rasulullah, sehingga Siti Fatimah radhiyallahu anha menziarahi atau datang kepada Rasulullah, kemudian mengatakan, "Wa karbah, alangkah beratnya masalah atau musibah yang aku hadapi ini," yakni melihat keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berada dalam keadaan sakit. Dan kita tahu dan sedia maklum bahwasanya putri yang disayangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Siti Fatimah, adalah amat dekat dan rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semakin rapat hubungan seseorang dengan orang lain, semakin berat untuk berpisah daripada orang yang dikasihi. Maka Siti Fatimah berkata, alangkah beratnya musibah yang menimpa kepada aku ini, yakni melihat keadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi baginda Rasulullah bersabda kepada Siti Fatimah, setelah ini tidak ada lagi masalah yang akan setelah ini tidak akan ada lagi musibah, artinya yakni akan baginda Rasulullah akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Siti Fatimah pun semakin berat keadaan yang dihadapi oleh beliau karena akan berpisah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda membisikkan sesuatu kepada Siti Fatimah, baginda Rasulullah membisikkan sesuatu kepada Siti Fatimah. Siti Fatimah pada waktu itu semakin menangis. Lalu baginda memanggil kembali kali yang kedua, membisikkan kali yang kedua. Siti Fatimah tersenyum. Kata Siti Aisyah, sungguh aku merasa hairan melihat senyuman setelah tangisan secepat itu, yakni ketika melihat daripada Siti Fatimah yang dibisikkan oleh Rasulullah sesuatu lalu menangis, lalu dibisikkan kali yang kedua, Siti Fatimah tersenyum. Yang ketika ditanya kepada Siti Fatimah tentang apa yang dibisikkan oleh Rasulullah, Siti Fatimah memberitahukan kalau Siti Fatimah adalah orang pertama daripada ahli keluarga Rasulullah yang akan menyusul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni meninggal dunia. Maka itulah yang menggembirakan kepada Siti Fatimah. Adapun yang menyebabkan Siti Fatimah menangis, baginda Rasulullah memberitahukan kalau ini adalah saat-saat akhir daripada Rasulullah, yakni akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Siti Fatimah menangis. Ketika diberitahukan Siti Fatimah orang pertama akan menyusul Rasulullah, yakni akan meninggal dunia daripada ahli keluarganya, maka Siti Fatimah gembira. Karena apa? Karena ada harapan dalam masa terdekat atau orang pertama yang akan berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni gembira ketika diberitahukan akan meninggal dunia. Demikian keadaan seseorang itu bila mana kasih kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan merasa gembira, akan merasa seronok untuk berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana keadaan Siti Fatimah Zahra radhiyallahu anha wa ardhaha. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan beberapa isyarat
akan siapa yang akan meneruskan dakwah dan juga kepimpinan atau khilafah setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan menyuruh kepada Siti Aisyah untuk memanggil Sayyidina Abu Bakar dan juga saudaranya untuk datang, dan Nabi akan menuliskan sesuatu yang itu adalah merupakan satu isyarat akan adanya sentuhan atau suruhan atau arahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk Sayyidina Abu Bakar meneruskan kepimpinan setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana sebelum ini juga diceritakan beberapa keistimewaan Sayyidina Abu Bakar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi mengatakan orang yang paling aku percaya adalah Sayyidina Abu Bakar. Semua pintu yang menuju ke masjid mesti ditutup kecuali pintu Abu Bakar. Kalau aku nak menjadikan seseorang yang sangat rapat kepada aku, maka aku akan jadikan Abu Bakar orang yang sangat rapat. Akan tetapi ini adalah suatu persahabatan, artinya Nabi adalah menjadikan Allah Subhanahu wa taala yang paling rapat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tak boleh ada yang menyamai Allah untuk dijadikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling rapat dengan beliau. Akan tetapi selainnya adalah akan ditetapkan sebagai sebagai teman dan juga sahabat kepada Rasulullah. Akan tetapi kata-kata Nabi itu mengisyaratkan tentang kedudukan Sayyidina Abu Bakar Siddiq di hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang mana perkara ini adalah isyarat-isyarat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga tepat pada waktu 12 Rabiul Awal, tepatnya pada waktu subuh, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menyuruh kepada as-sahabah untuk salat dilakukan seperti biasa dan diimamkan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda. Kemudian saat salat berlangsung, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ada kekuatan untuk bangkit sendiri dan pergi menuju ke pintu, di mana pintu itu menghala kepada para sahabat yang sedang salat, sehingga kalau Nabi buka pintu itu atau tirai itu diangkat, maka para sahabat boleh nampak akan keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di pintu tersebut. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membuka tirai rumahnya dan bangkit dengan sendiri. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuka tirai itu, para as-sahabah melihat kepada wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang nampak, yang ketika itu beliau menjadi imam. Maka hampir saja kaum muslimin pada waktu itu karena terlalu gembira akan berlaku satu tindakan yang mungkin akan keadaan yang begitu tidak stable, disebabkan oleh kerana terlalu gembira ketika melihat Nabi bangkit dengan sendiri, melihat keadaan para as-sahabah. Maka baginda Rasulullah yang melihat keadaan para as-sahabah yang begitu gembira dan ada isyarat-isyarat akan berlakunya salat itu, Sayyidina Abu Bakar akan berundur ke belakang, maka baginda Rasulullah mengisyaratkan kepada para sahabat untuk tenang dan juga diteruskan salat itu oleh Sayyidina Abu Bakar. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menampakkan senyumannya yang terakhir kepada para sahabat, di mana senyuman itu adalah senyuman selamat tinggal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita melihat bahwasanya penghujung yang dinampak oleh para as-sahabah pada wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum berpisah dengan para as-sahabah adalah senyuman yang dinampak pada wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang itu adalah
amat menggembirakan kepada hati para sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tidak ada satu hari yang begitu menggembirakan kepada para sahabat kecuali pada hari tersebut setelah melihat Nabi bangkit sendiri dan nampak senyum, dan kalau senyum itu nampak keceriaan pada wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka para sahabat pun gembira pada ketika itu. Apakah makna senyuman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada kali terakhir itu, yang itu adalah merupakan senyuman selamat tinggal daripada Rasulullah? Sebelum ini saya ceritakan bahwasanya pada saat-saat sakit yang dialami oleh Rasulullah, dan Jibril pun datang kepada Rasulullah dan memberikan isyarat kalau ini adalah masanya untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, maka baginda Rasulullah risau akan keadaan daripada umatnya. Maka baginda bertanya kepada Jibril, bagaimana keadaan umatku? Man li ummati, siapa yang akan menjaga ataupun siapa yang akan membimbing kepada umatku? Setelah Jibril alaihissalam memberitahukan kepada Rasulullah, sebagaimana dalam Sunan al-Imam Ad-Daruqutni diceritakan perkara yang sedemikian, akan kerisauan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan umatnya, maka setelah mendapatkan jawaban yang menggembirakan kepada Rasulullah, barulah baginda Rasulullah merasa tenang untuk kembali meninggalkan umatnya berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan perpaduan, akan kesatuan, persaudaraan, dan keserasian antara umatnya itu pada saat terakhir solat subuh 12 Rabiul Awal itu dinampak oleh Nabi keadaan umatnya yang berada di belakang satu imam. Mereka adalah sama-sama berjamaah, tak ada apa-apa perselisihan. Maka itulah ungkapan senyuman Nabi kalau beliau melihat perkara yang menggembirakan kepada umatnya sebelum ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu arti senyuman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah tirai itu ditutup oleh baginda Rasulullah, as-sahabah balik ke rumah masing-masing dengan begitu gembira, sehingga datang berita di waktu duha bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Maka semua para sahabat ketika itu merasa terkejut dan juga tak percaya kepada apa yang berlaku setelah pagi tadi melihat Rasulullah bangkit sendiri dan nampak senyum, nampak kesegaran kepada Rasulullah. Maka pada ketika itu Sayyidina Abu Bakar yang amat rapat dengan Nabi, yang juga jiwanya amat mengasihi kepada Nabi, dan juga amat berat dugaan ataupun untuk berpisah dengan Nabi, akan tetapi oleh kerana hati dan jiwanya dididik dengan iman oleh baginda Rasulullah, maka seberat manapun dugaan yang dihadapi dapat dikawal oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq sehingga keluar daripada rumahnya menuju ke rumah Rasulullah tanpa bercakap kepada sesiapa pun juga, sehingga memasuki rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Didapati Rasulullah sedang ditutup dengan kain hibarah seluruh tubuh badannya. Lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq mencium kening Nabi Muhammad atau dahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil berkata, Allah tidak menghimpunkan kepada engkau dua kali kematian, tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Sungguh indah wangi engkau di masa hidup dan juga di masa wafat, wahai Rasulullah. Demikian kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Satu perasaan yang begitu berat dihadapi oleh Sayyidina Abu Bakar, akan tetapi imannya yang dididik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikan beliau tabah dan kuat menghadapi dugaan tersebut. Keluar daripada rumah baginda Rasulullah, orang-orang yang sedang menunggu berita apa yang sedang terjadi. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu yang berada di luar mengatakan Rasulullah tidak mati, akan tetapi Rasulullah pergi berjumpa dengan Allah umpama Nabi Musa yang pergi berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi akan kembali lagi, kata Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya Umar, diam, biarkan aku bercakap. Sayyidina Umar tak mahu diam karena juga tidak mahu berpisah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang amat dikasihi dan disayangi oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda.
Sayyidina Abu Bakar menyuruh Sayyidina Umar diam. Sayyidina Umar tak mau diam. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar tinggalkan Sayyidina Umar dan memanggil kepada orang semua, para sahabat, dan menyampaikan nasihatnya dan juga penyampaiannya dengan membacakan Al-Quranul Karim, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, afa immata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Adakah Muhammad Rasulullah kalau meninggal dunia atau dibunuh kamu akan berpaling daripada ajarannya, yakni daripada ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka Sayyidina Abu Bakar membacakan ayat-ayat itu dan juga firman Allah, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, sesungguhnya engkau akan meninggal dunia dan yang lain pun juga akan meninggal dunia, kata Sayyidina Umar bin Khattab. Dan juga kaum muslimin pada waktu itu bersama-sama mengulang bacaan ayat Al-Quran tadi, sehingga kata Sayyidina Umar mengatakan, seakan-akan ayat itu baru pertama kali aku mendengarnya daripada mulut Sayyidina Abu Bakar. Setelah membacakan ayat itu, kata Sayyidina Umar, aku tidak lagi dapat mengawal kekuatan aku, maka lutut aku ini atau kaki aku ini terjatuh tersungkur ke tanah karena menghadapi akan keadaan realiti dan fakta untuk berpisah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ramai pelbagai reaksi yang ditunjukkan oleh para sahabat radhiyallahu anhum ardhahum setelah mendengar akan meninggalnya atau wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang pelbagai ungkapan itu adalah simbol kepada cinta mereka, kasih mereka, takzim mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dikatakan bahwasanya oleh Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi, Abu Sufyan sebelum beriman pun pernah berkata, aku tak pernah tengok orang mengagungkan orang lain umpama sahabat Muhammad mengagungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Barulah setelah itu dipersiapkan persiapan untuk mengebumikan baginda Rasulullah dengan dikafankan dengan 3 helai kain kafan dan juga disolatkan secara bersendirian pada waktu itu, dimulai dengan ahli keluarga Rasulullah, kemudian muhajirin dan juga kemudian kaum Ansar, yang lalu kemudian dipersiapkan persiapan untuk pengebumian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah beberapa hari dikebumikan baginda Rasulullah setelah sempurna dimandikan oleh ahli keluarga Rasulullah sendiri, Abbas bin Abdul Muttalib, Ali bin Abi Talib yang memandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dikafankan, lalu diputuskan untuk menjadi tempat pengebumian Rasulullah adalah rumah di mana baginda Rasulullah meninggal dunia, dan itu adalah merupakan rumah Rasulullah bersama dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha wardaha. Dikebumikanlah Rasulullah di tempat tersebut. Demikian keadaan para sahabat ketika berpisah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga terungkap melalui lisan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardah, yang amat menyayangi kepada Rasulullah, yang amat mencintai kepada Rasulullah pada penghujung akhir kepemerintahan dan kepemimpinan Sayyidina Umar bin Khattab, ketika beliau ditusuk oleh Abu Lu'lu' al-Majusi dan lukanya itu akan membawa kepada kematian. Maka kata Sayyidina Umar mengatakan kepada putranya Abdullah bin Umar, beritahu kepada Ummul Mukminin Aisyah kalau Amirul Mukminin Umar minta izin untuk dikebumikan di samping 2 sahabatnya, yakni Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Maka Sayyidina Abdullah bin Umar memberitahukan kepada Siti Aisyah. Kata Siti Aisyah berkata, awalnya aku sediakan tempat itu untuk aku, akan tetapi aku dahulukan Amirul Mukminin Umar. Maka kata Sayyidina Umar setelah diberitahukan oleh anaknya Abdullah bin Umar, Sayyidina Umar berkata, alhamdulillah, segala puji bagi Allah, tidak ada perkara yang lebih menggembirakan aku melebihi daripada berita ini, yakni keizinan daripada Siti Aisyah untuk dikebumikan berdampingan dengan 2 orang yang amat dikasihi oleh Sayyidina Umar bin Khattab, yang terutamanya adalah kasih beliau kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka sempurnalah dikebumikan baginda Rasulullah oleh para sahabat setelah beberapa hari
menunggu perkara-perkara yang sedang dipersiapkan untuk pengebumian dan juga perkara-perkara yang terjadi di antara kaum muslimin yang pada waktu itu sedang berfikir dan mencari jawaban di manakah letak akan dikebumikan Nabi Muhammad, yang pada akhirnya yang menyelesaikan masalah itu adalah orang yang paling rapat dengan Rasulullah dalam persahabatannya, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, yang membawa hadis yang memberitahukan kepada para sahabat kalau Nabi itu bila mana meninggal dunia dikebumikan di tempat di mana beliau meninggal dunia, maka dikuburkan di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha wardaha. Beberapa perkara berlaku pada waktu itu, yaitu mereka para sahabat tidak menunggu lama, sebab ini adalah mereka the best student dididik oleh Nabi SAW. Mereka sedar kalau ajaran ini mesti berterusan, tidak berhenti dengan wafatnya Rasulullah. Maka mereka berfikir siapa yang akan menerajui kepimpinan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sebahagian daripada para sahabat daripada golongan Ansar berkumpul di Saqifah Bani Sa'idah untuk memikirkan perkara sedemikian. Maka mereka pada akhirnya berpakat untuk melantik seorang bernama Sa'ad bin Ubadah, yang pada akhirnya pada ketika itu didatangi oleh beberapa kaum muhajirin, di antaranya Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar dan beberapa sahabat Nabi yang lain. Lalu mereka adalah berbincang satu dengan yang lain, yang pada akhirnya mereka akur dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, yaitu wa kunu ma'as-shadiqin, jadilah kamu bersama-sama orang-orang yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala as-shadiqin, yakni orang-orang yang jujur, yang sungguh-sungguh pembelaannya dan juga pengorbanannya untuk Allah dan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana sifat as-shadiqin itu adalah dilabelkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada golongan kaum muhajirin, yang mana Allah berfirman kaum muhajirin itu adalah ulaika humus sadiqun, mereka itu adalah orang-orang sadiqun, yang jujur, yang sungguh-sungguh. Dalam ayat yang lain wa kunu ma'as-sadiqin, jadilah kamu bersama dengan orang-orang yang sungguh-sungguh, yaitu sifat kepada kaum al-muhajirin. Maka dengan demikian kaum Ansar pun akur dengan hujjah yang dibawa oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq pada ketika itu, dan mereka semua berbaiat kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Dengan demikian disempurnakan pengebumian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada masa yang sama sempurnalah pengganti Rasulullah untuk memimpin dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kepimpinan Sayyidina Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perginya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke rahmat Allah Subhanahu wa taala setelah mengucapkan Ar-Rafiqil A'la, kata Siti Aisyah, kalimat yang terakhir keluar daripada Rasulullah, Ar-Rafiqil A'la, Ar-Rafiqil A'la, kemudian tangannya mengangkat ke atas lalu kemudian jatuh ke bawah, sebagai menjawab panggilan dan seruan Allah Subhanahu wa taala. Beliau meninggal dunia dalam keadaan sudah menyampaikan risalah semuanya yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau, dan beliau meninggal dunia kembali kepada Allah dalam keadaan beliau tenang setelah melihat keadaan sahabat yang ditinggalkan dalam keadaan mereka bersama dan juga bersaudara, bersatu satu dengan yang lain, dan diteruskan dakwah itu oleh para khulafa setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah merupakan satu keadaan yang diridhai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau meninggal dunia. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan penghayatan kepada kita akan perjuangan Rasulullah, dakwah Rasulullah, pengorbanan Rasulullah. Kita dapat menghargai semua pengorbanan itu agar supaya kita termasuk orang-orang yang diridhai juga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan termasuk orang-orang yang dibanggakan oleh Rasulullah dengan apa yang ditinggalkan oleh beliau itu.
kita jaga, kita pelihara dan kita amalkan, karena itu adalah merupakan harapan dan impian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umatnya adalah melakukan apa yang memelihara, menjaga ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana beliau gembira dengan melihat kebersamaan para as-sahabah pada ketika itu. Sentiasalah beliau akan gembira bila mana melihat daripada umatnya yang menekuni akan ajaran yang dibawa oleh beliau sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan salawat rahmat kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengangkat derajat beliau di sisi yang tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, ditempatkan di maqam mahmud, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita semua kerinduan kepada Rasulullah, kecintaan kepada Rasulullah, semakin subur hubungan kita dengan Rasulullah, dan harapan yang tertinggi daripada kita semua untuk bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga kita, anak-anak kita, keturunan kita, mudah-mudahan mendapatkan anugerah yang sedemikian, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala